Petronas telah menyelesaikan pelupusan keseluruhan 74% kepentingannya dalam enjin kepada Vivo Energy selepas mendapat kelulusan daripada Tribunal Persaingan Afrika Selatan. Dengan transaksi pelupusan itu selesai, Vivo Energy akan menjadi pemegang saham utama enjin yang baharu. Petronas mula memperoleh saham dalam enjin pada 1996 dan menjadi pemegang saham majoritinya pada 1998. Perniagaan utama enjin adalah dalam pemasaran petroleum, pelincir dan perkhidmatan kemudahan runcit.